Halo teman-teman, dalam video kali ini kita akan berkenalan dengan 100 hewan. Beberapa di antaranya mungkin belum pernah kamu lihat. Apa saja di antaranya? Mari kita mulai. Anjing. Anjing. Kuda. Kuda. Kucing. Kucing. Beruang. Beruang. Gajah. Gajah. Domba. Domba. Singa. Singa. Babi. Babi. Monyet. Monyet. Serigala. Serigala. Kelinci. Kelinci. Bebek. Bebek. Sapi. Sapi. Kijang. Kijang. Kanguru. Kanguru. Penguin. Penguin. Jerapah. Jerapah. Harimau. Harimau. Kalkun. Kalkun. Lumba-lumba. Lumba-lumba. Keledai. Keledai. Cheetah. Cheetah. Ayam betina. Ayam betina. Koala. Koala. Kambing. Kambing. Tupai. Tupai. Zebra. Zebra. Kura-kura. Kura-kura.
Rubah. Rubah. Tikus. Tikus. Beruang kutub. Beruang kutub. Badak. Badak. Ayam jago. Ayam jago. Gorila. Gorila. Bebek. Bebek. Unta. Unta. Gurita. Gurita. Burung nuri. Burung nuri. Katak. Katak. Simpanse. Simpanse. Bison. Bison. Hamster. Hamster. Kuda nil. Kuda nil. Macan tutul. Macan tutul. Meerkat. Meerkat. Lama. Lama. Ular. Ular. Burung hantu. Burung hantu. Orang utan. Orang utan. Buaya. Buaya. Berang-berang. Berang-berang. Burung unta. Burung unta. Hyena. Hyena. Panda. Panda. Ikan hiu. Ikan hiu. Burung elang. Burung elang. Biri-biri. Biri-biri. Anjing laut. Anjing laut. Coyote. Coyote.
Lobster. Lobster. Kungkang. Kungkang. Cougar. Cougar. Colibri. Colibri. Beruang grizzly. Beruang grizzly. Landak. Landak. Iguana. Iguana. Muskox. Muskox. Penyu. Penyu. Gazelle. Gazelle. Babon. Babon. Kerbau Afrika. Kerbau Afrika. Bunglon. Bunglon. Buaya. Buaya. Ikan mas koki. Ikan mas koki. Jakal. Jakal. Tukan. Tukan. Rusa besar. Rusa besar. Ikan paus. Ikan paus. Macan tutul salju. Macan tutul salju. Sigung. Sigung. Tenggiling. Tenggiling. Burung kenari. Burung kenari. Alpaka. Alpaka. Lemur. Lemur. Berang-berang. Berang-berang. Kuda laut. Kuda laut. Rakun. Rakun. Cerpelai. Cerpelai. Tapir. Tapir. Tikus.
tikus. Bintang laut. Bintang laut. Rusa kutub. Rusa kutub. Tupai tanah. Tupai tanah. Armadillo. Armadillo. Marmut. Marmut. Kepiting. Kepiting. Lynx. Lynx. Anjing laut. Anjing laut. Ayam mutiara. Ayam mutiara. Bonobo. Bonobo. Terima kasih ya teman-teman sudah mau belajar dan bermain bersama kami. Jika teman-teman suka dengan video ini, klik like. Juga subscribe untuk mendukung channel ini. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye-bye.